هذه نورمال جيمر انا جون حسوق بدل نام فيه Cold, cold, hungry one. Padi dah lama ni kerana, okey. Ini kedalai pani. Ini kedalai. Ini dah mau. Kalau dia berada di sini, Kau ingat mana? Aduk, baik tu. Longer ini tu. Iya. Pati. Dah ini nanti pati tu. Ia selalu ni tu, ni. Mangga di mana kita mahu mandi pati. Wah, ni kau dah.
Mm-hmm.